اوكي، بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum kepada semua yang hadir pada malam ni. Ramai. Okay. Alright. Seperti mana saya perkenalkan diri saya sekali lagi, nama saya Ahmad Farizul atau orang panggil Abah Furqan. Saya merupakan FBR. FBR stand for Futures Broker Representative Remiser. Saya buat dua-dua. Equity saya buat, saham saya buat, futures saya buat. Equity tu saham lah Features ni commodities, index, semualah, everything. Okay. So, option je saya dah tak buat. Sebab option saya tak kerti. Malah nak kaji. Fokus je lah dengan benda yang dah. Ya, lagipun option tak syariah. Okay. Semalam kita dah go through webinar satu untuk tahu apa tu CPO dan asas-asas technical analysis yang kita gunakan. Hari ni kita nak tahu sebersikit untuk dapatkan rough idea untuk sistem platform online trading platform. Dia cakap online trading platform lah, zaman sekarang tak ada dah offline-offline order call, call ni. Okay, even lebih pantas, lebih laju lagi orang memakai WhatsApp dan Telegram, webinarnya dengan apa semua, sekarang semua online. Okay, semua online, so platform of course kita nak key in order, nak tengok price pun nak online. Cepat, laju, pantas dan murah. Okay, dan yang kedua kita akan go through untuk fokus je lah, ini dua benda yang kita fokus lah. Order type, order type ni sangat penting especially you use a very old platform. Nak kena dia stop loss lah, stop lah, TP lah, limit lah, dia pening sikit lah kalau you pakai platform-platform yang macam tu. Tapi if they say you use a advanced punya platform macam CQG, macam multi-chart punya platform, macam multi-wave, dia power, dia dah all in kan, siap-siap. Biasanya kita akan pakai bracket order, kita masuk entry, dia ada TP terus, dia ada stop loss terus, kita masukkan je. Tak payah pening-pening nak fikir-fikir, eh aku nak pakai order type apa ni. Order macam ni salah, order macam tu salah, dia jadi problem. Okay, lepas tu kita sebut sedikit lah sambungan yang semalam pasal terminologi atau terma-terma yang diguna pakai dalam futures market lah. Okay, ada bunyi kipas tak? Bising ke tak? Kacau tak bunyi tu? Agak-agak kacau lah. Ada sikit tapi okey lah. Sikit kan? Kejap. Portable aircon ni jadi bising juga. Tapi saya cuba minimize kan. Dia punya bunyi dia. Okay, lepas tu, okay kita go. Jap. Lah, anda punya fan jap. Ini dia. Okay, tu, baik tu. Eh, saya hilang. Saya gelap tiba-tiba. Okay. Alright, so itulah dia yang kita akan kongsikan pada malam ini. Okay. Okay, yang pertama, saya tak tahu. Bukan tak tahulah, tahulah juga sikit-sikit lah kan, tak banyak lah kan. Kalau broker lain, dia pakai platform apa dan sebagainya lah. Okay. Yang saya tahu, Maybank, dia ada trader juga. Dia ada end-to-end. Kita pun dulu ada pakai end-to-end ni. End-to-end ni kita panggil apa nama dia, lama tak ingat dah. Dia ada satu lagi nama lain, pro trader ke apakah yang apa nama, tak ingat lah, tapi end-to-end lah dia punya basis dia. Kita punya end-to-end tu kita dah tukar kepada AES GTS. Okay, so lebih menarik sebab dia ada chart. Lepas tu JTrader, yang nama bank ada juga, dan banyak broker-broker kat luar sana menggunakan JTrader juga ataupun platform dia orang yang develop sendiri punya yang tak berapa nak best lah.
which is platform basic yang tak best. So boleh try lah. Bukan nak kutuk, tapi itu reality. Sebab macam-macam kadang-kadang dia ada offer rebate petrol lah apalah, tapi kadang-kadang sebab platform tu tak best, orang susah nak pergi. So dekat RHB, okay, buat masa ni kita ada tiga jenis platform. Okay, yang pertama AES GTS, yang kedua PTA JTrader, yang ketiga CQG Desktop. Okay, saya tak nak sambung pasal JTrader lagi sebab JTrader ni platform lama yang kalau nak tahu bukan saja RHB tetapi seluruh broker-broker di Malaysia ini tidak akan menggunakan lagi JTrader selepas tahun ini. Ha, maknanya hujung tahun ni last lah. Bulan Disember ni last lah. Siapa pakai JTrader tu, be prepared. You kena bersedia untuk bertukar kepada platform yang lain. So saya tak advise untuk orang yang baru nak belajar JTrader. Sebab dulu memang kalau webinar kita untuk webinar yang kedua ni, memang kita akan cover banyak gila pasal JTrader. Kita logi JTrader, kita tunjuk macam mana nak set up each and everything. Tapi saya kena tukarlah rombak. Sebab kalau you belajar pun boleh pakai 2-3 bulan, lepas tu kena tukar, kena belajar benda lain, tak guna lah. Wasted. Okay, so JTrader kita abaikan. Okay, dan JTrader pun tak best mana pun. Dah lah, tak ada chat kena subscribe mahal, lepas tu tak ada mobile, lepas tu order type dia tak berapa best, OCO order dia bukan server side, dia simpan dalam PC. Adalah beberapa kelemahan yang saya detect. So tak it's not worth mention lah lagi pasal JTrader, so kita abaikan je. Tak silap saya satu je broker yang akan maintain JTrader, mungkin dia punya trader hardcore gila, tak boleh kalau tak ada JTrader akan mati. So broker tu maintain lah, which is bukan bank ni yang macam Maybank, CIMB, RHB, dia ada bank kat belakang dia kan, walaupun kita investment punya bank. Dia yang broker tu dia tak ada, dia stand alone. Okay, so apa yang kita akan go through biasanya adalah AES GTS dan CQG Desktop. Pemilihan antara dua inilah yang anda kena fikir, anda kena apa orang cakap, kena kaji betul-betul nak pakai yang mana satu. Aku nak pakai AES GTS ke aku nak pakai CQG Desktop, sebab anda boleh menggunakan salah satu platform saja pada satu-satu masa. Okay? Dan JTrader akan diganti dengan satu platform yang dinamakan QST. Kalau RHB lah, broker lain saya tak tahulah dia pakai apa. Okay? So, dia menggunakan QST. Dan QST ni ada mobile juga, ada desktop version platform yang okay, not bad. Best juga, kita tengok. Tapi apa pun, saya masih, hati saya, jiwa saya masih lagi apa nama, tertarik kepada platform CQG Desktop sebab dia ada banyak sangat kelebihan walaupun dia ada beberapa kelemahan yang akan diupdate kemudian. Okay, saya akan ceritalah apa yang menariknya nanti. Okay, jadi kalau anda tanya saya, sila U-Trade nanti buka dengan broker lain, tanya platform lain selain daripada AES GTS, CQG Desktop, saya tak boleh jawab lah. JTrader saya masih boleh jawab, tapi rugilah kalau anda belajar JTrader. Okay, ada pertanyaan ke? Ada bunyi-bunyi tu? Kalau tak ada, saya mute kan? Saya mute kan, mungkin dia tak perasan dia pakai handphone. Okay, so perbezaan dia features comparison, features and futures. Okay, features dia kita abaikan lah, JTrader kita tak nak tengok lah. So kita compare AES dengan, okay, both AES dengan CQG boleh trade foreign, boleh trade bursa. Bursa ni local lah,
CPO, FKLI. FKLI tak ada rate lah sebab tak ada syariah. Foreign futures, kita ada crude oil, kita ada soya, kita ada natural gas, kita ada platinum, kita ada heating oil, kita ada apa lagi, corn, kita ada macam-macam lah yang boleh kita trade. Copper, okay. Pun dua-dua boleh trade, tak ada masalah. Basic charting pun dua-dua ada basic charting. Okay, dekat desktop application. Okay, desktop application, AES GTS dia ada desktop. Maknanya dia install application tu dalam PC, baru dia guna. Macam tu lah. Dia macam dia ada satu sistem yang dia kena install dulu. CQG dia tak ada. CQG nama je CQG desktop. Tapi dia CQG ni web-based. Web-based ni which is macam TradingView, siapa pakai TradingView kan. Dia terus apa nama, web-based je lah. Tak payah nak install-install. Macam tu lah. Mana yang nak pakai kat handphone, kat mobile, dekat laptop, kat tab. Apa saja yang ada browser anda boleh buat lah. Anda boleh masuk lah. Okay, senang. Dan AGTS tak boleh pakai untuk Mac Pro lah. Siapa yang pakai Mac Pro. Apa pengguna Mac lah. Okay. So, web browser AGTS dia tak ada. Okay. Tapi CQG of course lah. Sebab dia tak ada desktop, dia adalah web browser. Able to log in through phone browser. Okay, of course. CQG dia ada application iOS. Apps lah, apps dekat handphone. Menarik, sangat menarik. Sangat menarik. Tapi kalau you nak log in pakai browser, phone browser pun boleh juga. Kata kat Safari tu ke, dekat Google Chrome ke, nak login kat situ pun boleh juga. Just tukar mobile layout. Dia akan jadi macam apps juga. Sebab tu, untuk Android, mobile application CQG, dia tak ada lagi. Dia coming soon. Ada kemungkinan satu atau dua bulan lagi akan ada lah, insyaAllah. Sebab kita sentiasa keep in touch dengan owner yang buat CQG desktop ni lah, platform ni. Dan CQG desktop ni, platformnya dah lama, lebih daripada 30 tahun ya, US based. CQG desktop ni adalah platform yang dia baru create untuk ringan lagi, lebih mudah. Dia ada banyak sistem. CQG ni adalah satu nama besar dalam futures international. Dia ada banyak sistem. Dia ada CQG Qtrader, dia ada CQG IC, dia ada CQG macam-macam lagi lah. Yang lebih canggih lagi, yang kena bayar ribu-ribu pun ada platform dia. So yang dia buat satu like-nya CQG desktop untuk kita gunalah. So dia international. Jadi kalau siapa yang pakai Android, dia tak ada phone, dia tak ada iOS, dia just masuk pakai Android, masuk pakai web-based, tukar mobile layout. So dia akan dapat features lebih kurang sama macam apps juga. So okay lah. Dan untuk pengetahuan, ada yang login dekat PC tapi dia pakai, dia tukar mobile punya layout. Dia tak nak desktop punya layout. Dia rasa lagi senang, lagi mudah. Bagi saya itu terpulang pada masing-masing lah. Mungkin dia dah terbiasa pakai mobile punya layout. Mobile punya layout ni dia lebih teratur lah dia punya ni. Sebab desktop tu kita boleh susun ikut suka hati kita. Okay. Untuk chart, AES GTS dia tak ada chart dekat mobile. Okay, dekat PC ada lah. Dekat PC ada. Dan CQG dia ada chart dekat mobile, dia ada chart dekat PC. Pasal sebab dia web-based, dia sama je kan. So tu yang menarik lah, salah satu function. Anda bawa orang mana nak tengok chart pun boleh. Okay. Lepas tu, sekejap eh. Wow, satu poin lagi. Tak untuk poin. Satu poin nak kena stop lah. Aku nak asyik boleh tak ada. Sorry. Gangguan sikit. Question sikit. Okay, sorry. Lepas tu, apa tadi kat mana tadi? Mobile application. Requirement okay, mobile dah settle. Okay, requirement dia untuk pakai AES GTS ni, dia free je. Dia free
ataupun kita boleh cakap satu lot lah, you trade satu lot selama 6 bulan. Okey, tak ada masalah. Okay. Untuk CQG desktop, dia punya trick dia kat sini lah. Okay, dia punya trick dia kat sini. Platform yang menarik, platform yang best. Kalau anda trade hanya local product FCPO, anda memerlukan, apa tu? Benda tu? Tiba-tiba dah nak panah. Bukan apa-apa pun. Semalam ada macam tu juga. Tiba-tiba je. Hantu ke PC aku ni? Ke ada, ada di pihak sebelah sana boleh lukis-lukis? Kejut. Okay. Lepas tu apa? 25 lot ni adalah lot lah. Maknanya untuk CPO 25 lot in, maknanya masuk entry, 25 lot keluar out. So total 50 lah, maknanya 25 masuk, 25 keluar. Dia dah kira 50 lah tu, 50 per side. Ni kalau ataupun kalau foreign, anda trade foreign tak kisahlah, campur-campur pun tak kisah. Tapi kalau foreign sahaja, 13 lot cukup. Okay, kalau sehari trade satu lot pun boleh, tak ada masalah. Sebab foreign dia akan lepas 13 lot in, 13 lot out. Then automatically sebulan dia akan wave. Dia tak perlu bayar apa-apa lah. Okay. Kalau tak, dia akan disable. Kita akan disable, kita tak kenakan bayaran, tapi kita akan disable dan you akan pakai ASGTS lah. Okay. Tetapi jika saya tak capai lot, saya nak juga pakai CQG sebab CQG ni best. Boleh. Tapi kena bayar RM130 sebulan. Itu dia punya trick lah. Okay. Ini yang terbaru eh. Ini requirement yang terbaru sebab sebelum ni 10 lot in 10 lot out saja. Tapi disebabkan kenaikan harga CQG ni sebab dia tahu kita ada volume ada ni, dia demand pula kan. So tapi insyaAllah ni adalah requirement ni akan sampai bila-bila lah. Perusah. Dia tak ada impact. Tak ada lah kata apa. Lepas ni dia nak naikkan lagi ke apa ke tak dah. Okay. So advantage dia, AES ada desktop, ada mobile. Sama je sebenarnya CQG pun ada desktop, ada mobile. Desktop dia of course lah, desktop dekat PC lah yang kita masukkan. Tapi saya tak tahulah kalau orang, ada orang, ada setengah orang dia tak suka web based. Dia tak nak dekat PC, dia nak feel, dia nak mesti nak install application tu baru nak pakai. Itu different lah. Then you kena pakai ASGTS lah, no choice. Tapi ASGTS kena ingat dia Java platform. Java platform ni kadang-kadang leceh sikit. Luar bila Java update ke apa ke dia problem. Dia bukan problem pun sangat lah. Tapi kalau dia kadang-kadang dia kacau lah. Tu je lah. Lepas tu dia tak boleh pakai untuk Mac lah. Okay. Kalau CQG ni tak ada masalah-masalah macam tu. Dan CQG ni punya advantage dia work at any web browser. You nak pakai IE ke, you nak pakai Firefox ke, you nak pakai Google Chrome ke, you nak pakai Safari ke, boleh, tak ada masalah. Sebab dia build on latest HTML5 infrastructure macam TradingView punya. Siapa yang pernah dengar TradingView, siapa yang pernah pakai, dia tahu lah. Okay. So, all in one easy to use product that it can be customized to meet at any needs. Okay. The best things about CQG desktop ni, dekat PC dia, you nak customize tu senang. You nak customize ikut suka hati you, you nak customize macam aku suka JTrader. Sebelum ni aku pakai JTrader, then you customize macam JTrader. Aku suka AES punya layout, you customize as AES punya layout. Aku nak tengok chart saja, just tengok bagi dia tinggalkan chart saja dan letakkan order je kat tepi tu pun boleh. Dia boleh adjust to your needs. Sangat-sangat power lah dia punya customization dia. Okay. So itu dia punya mukadimah dia pasal platform. Okay, nak pilih yang mana? Of course, JTrader dah dibentikan. Platform baru yang akan digantikan ni nanti kita akan bawa masuk dan kita akan cerita balik lah. So kalau rasa nak tukar yang baru tu nanti lagi best ke, boleh tukar lah. So untuk buat masa ni, pilih antara ASGTS dan CQG desktop lah. Okay. Dan saranan saya lah, saranan saya untuk siapa yang kurang aktif,
tak banyak masuk, rasa tak boleh capai lot, uish, banyak ke apa yang tadi requirement tadi. Lepas tu kalau rasa jarang-jarang trade, pakailah ASGTS. Okay. Dan of course lagi satu, kalau dia tak suka web version lah, dia tak suka pakai web version. Kalau CQG desktop, lengkap all in one, kecuali kita nak tunggu drawing tools je untuk dia update. Drawing tools saja tak ada. Kalau dah ada tu dah complete. Dan dia ada demo, boleh cuba. Dia ada order type yang sangat advance yang saya cakap, yang tak perlu fikir, eh, apa benda ni, nak pakai stop ke stop limit, nak pakai limit ke apa ke tak, tak payah. You ada entry, you ada TP, you ada stop loss dan masukkan. Pakai bracket order. Okay, you ada, especially kalau iPhone lah memang best lah. Okay, even you dah tutup pun application tu, order you match, dia akan ada push notification lagi. Dia menarik lah, dia menarik. Okay, so kadang-kadang ada benda yang saya tak dapat gambarkan, ungkapkan dengan kata-kata. Kalau you trader, real trader, you dah biasa dalam this industry, you bukan saja-saja nak sarankan, tapi CQG desktop sangat bagus. Okay, kalau you nak tahu lebih lanjut, okay, dia ada platform antara CQG dengan dengan ASGTS ni. Pergi ke YouTube, cari nama Abah Furqan ataupun Ahmad Farizul Babu, subscribe channel ni sebab dia akan sentiasa di update-update. Kadang-kadang video panjang, kadang-kadang video pendek lah. Macam untuk CQG desktop pun banyak video-video pendek. Cara-cara saya ajar nak macam mana nak adjust stop loss, nak ubah tu, nak ubah ni, nak pakai advance order yang menarik, decad order, OCO order. Jangan risau, tak lama. Kadang-kadang you tengok 2-3 minit pun you boleh faham, senang. Okay? Then you boleh cari lah, tengok satu-satu. Dan of course, nak try demo dia boleh, kejap lagi habis webinar saya akan bagi demo punya link dalam group. Bila you register, dia bagi satu email, dia bagi satu minggu demo. Tapi demo tak ada palm oil lah, tak ada palm oil. You boleh test, oh dia bagi 100,000 USD, you boleh test dekat crude oil, dekat soya, you boleh test. Tak ada masalah. Okay, kalau apa nama, untuk tak nak lah CQG ada requirement tak best, rasa saya nak relax ke apa ke, pakai AES. AES pun saya ada guide, cari AGTS AES platform guide ataupun yang mobile punya. AES yang mobile 10 minit je kalau tengok video. Sebab kalau nak cerita semua malam ni memang tak cukup, sebab kita pun tak tahu mana satu platform yang you akan pakai. Desktop dia memang panjang sikit, lebih kurang sejam 40 minit. Tapi kalau you nak faham AES GTS mobile 10 minit, mobile sebenarnya lagi senang nak pakai kalau AES function dia. So 10 minit you dah boleh gau team lah. Orang cakap, dari sini cakap gau team lah. Okay, so dan kalau CQG senang sebenarnya tak masalah sangat, sebab you boleh try demo, you boleh try error dan sebagainya. Dan bila you tengok video, you boleh belajar, you boleh set up sendiri dan you boleh tanya saya juga. Okay? Kalau ada apa-apa tak faham ni, boleh tanya nanti lagi. Okay, jenis-jenis order. Sebelum kita masuk jenis-jenis order, izinkan saya kita rehat sekejap seminit. Seminit je.
Okay. So, jadi kita sambung balik. Oh, okay. Kita sambung balik. Okay, ya. Sekarang kita masuk kepada jenis-jenis order. Ya, ini yang saya cakap. You kena faham kalau you masih pakai JTrader ataupun ASTS. Ya, yeah. Okay. Kita ada empat order, jenis order yang yang sangat-sangat, apa orang kata, yang basic ni you kena tahu lah. So orang cakap you kena faham, sebab kalau you salah guna, you akan, dia boleh menyebabkan kerugian. Okay. So, kita ada market limit, stop limit dan stop order. Empat ni saja yang kita ingat. Okay. So, yang pertama market order. Okay. Market order. Kita andaikan titik-titik ini adalah market price. So, apabila you nak buy market, you akan terus match at market lah. Market price. Kalau you nak sell market pun, dia akan terus match dekat market price jugalah, dekat harga semasa lah. Harga tu lah, harga buyer dengan sell okay. So limit ni apa pula? Kalau untuk buy limit, kita anggarkan bila you nak beli sesuatu benda, you nak beli dengan harga yang murah. Nak beli dengan harga yang murah. So bila buy limit, bila buy limit bermakna anda queue lebih rendah daripada harga market, harga semasa. So katakanlah harga semasa kat sini, so dengan menggunakan Fibonacci, anda agak-agak price akan retrace dekat level ni. So anda pun queue lah dekat area sini, buy limit. Okay, apabila harga jatuh, kena order anda naik, itulah yang anda inginkan. Sebab you beli rendah, lepas tu you nak harga naik lah, of course lah. So dekat sini akan jadi TP lah, sell limit balik. Okay. Apa kegunaan, faham ya, buy limit dengan buy market? Buy limit dengan buy market simple je, tak susah pun. Yang susah dan confused selalu ni orang salah faham di antara dua ni. Apa guna buy stop limit dan buy stop? Okay, first kita go through buy stop dulu. Buy stop ini adalah untuk stop loss ya. Untuk stop loss. Okay, apabila price kita berada dalam sell position. Okay, apabila kita ada sell position, buy stop ni ke atas ni lah. So kita sell, kita nak price jatuh supaya kita untung. Tapi kalau price tak jatuh, price naik, kita nak dia stop supaya price tak terus naik lagi. Sebab price naik lagi, kita akan terus rugi. So kita nak stop kat sini. So kita pakai order buy stop. Okay, kalau kita ada buy position, kita mesti buat stop loss tu adalah sell stop. Okay, apa pula bezanya dengan limit ni, stop limit ni? Okay, stop limit ni dia ada range. Ada satu price dengan price nombor 2. Okay. Limit dia berapa. So untuk buy stop limit, biasanya kegunaan dia kita buat order breakout. Ingat tak breakout semalam kita belajar yang price gini-gini, that way, lepas tu dia break kat sini. Okay. Okay. Market sideway. Market sideway. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. So anda tahu, aku nak dia break out daripada area sideway ni, baru aku nak beli. Baru aku rasa macam tak ada lah duk berada dalam ni, duk nindong-nindong je. So aku yakin kalau dia break out, dia break daripada harga ni, level ni, dia terus naik. Okay, begitu juga dekat bawah ni. Kalau dia break daripada bawah ni, dia terus turun. Jadi, apa yang anda buat? Anda boleh, okay, anda kenapa anda nak beli dekat harga yang lebih tinggi? Sedangkan anda boleh beli kat sini. Sebab anda nak break out tu tadilah. Sebab anda tak nak, bila anda beli kat sini, ada kemungkinan price sampai sini, dia turun balik. Dia berlegar-legar dalam kawasan yang sama. Jadi apa yang anda buat? Anda kena pakai order buy stop limit dekat sini. Okay, buy stop limit dekat sini.
Kalau untuk sell pula, sell stop limit dekat sini. Okay. Kenapa anda kena pakai stop limit? Kenapa tak pakai limit saja? Limit ni order yang anda kena queue bawah daripada market. So kalau kata anda queue limit order dekat sini, order akan terus match dekat current market. Sama juga kalau sell limit tu tadi. Okay. Anda terus queue sell dekat bawah, dia terus match dekat market. Sebab anda nak jual harga lebih rendah tapi market tinggi harga dia. So dia akan dapat harga market lah, macam tu lah lebih kurang. So sebab itu function stop limit ni penting. Dia order untuk breakout. Buy atas market, sell bawah daripada market. Kenapa tak pakai buy stop saja? Sebab buy stop dia ada 40 tick range. Kita tak nak bila gap, kita nak harga sini je. Nak beli kat sini je. Tiba-tiba gap. Gap stop boleh fill kalau range dia 40 tick. Tiba-tiba anda dapat beli harga sini. So tak nak lah. Tinggi sangat, risk dia dah besar. You just lost opportunity je kalau you tak dapat kat sini. Tak kisah sebab ini adalah entry. Sebab tu untuk entry pakai stop limit. Untuk stop loss pakailah stop order. Okay, jelas eh? Tak semua terang kat sini lah. Sekejap. Okay. Ini sama juga. Tapi ini sell. Dia terbalik daripada buy tadi. Okay, sell market terus. Red, sell limit. Kita queue atas daripada harga market. Okay, kalau nak sell stop, kalau kita ada buy position. Buy position, stop loss kita kat bawah ni lah. Sell stop. Okay. TP kita of course ni lah. Sell limit lah TP. TP sell limit je. Okay, sell limit. Limit order ni kalau tak ada stop, tak ada apa. Sell limit, kita sell, kita nak sell tinggi daripada harga market. Kita nak buy, kita nak buy rendah daripada harga market. Normal people buat dekat pasar lah. Kalau harga tinggi tak nak beli, nak harga apa, kita nak beli harga yang murah. Kalau peniaga pula, dia tak nak jual harga murah, dia nak jual dengan harga yang tinggi. Tentulah konsep dia. Kalau buy limit dengan sell limit ni, ingat pasar. Okay. Kalau stop loss pula, sell stop ni ingat untuk stop loss, sell stop limit ingat untuk order breakout. Okay. So, konsep dia banyak-banyak jenis order. Ada market order, limit order, stop order. Okay. Market order macam biasa dia cakap, dia arahkan broker untuk terus beli dan jual pada harga semasa. Dan dia ada kelebihan, dia adalah dia match terus serta-merta. Tak payah tunggu, tak payah queue. Okay, cepat. Tapi kelemahan dia, anda mungkin terpaksa bayar harga beza sikit lah. Okay, sebab kalau anda dalam lot yang besar lah, lot kecil tak efek. Sebab katakanlah anda ada 1000 lot. Okay, market ada queue 200-300 je. Dekat sini 200-200 je. Anda nak campak 1000 lot dekat market order, anda tak dapat dekat satu harga lah. Dekat harga yang tinggi ni anda nak, dia akan efek kat bawah ni semua. So average dia jadi lari lah. Itulah dia punya konsep. Market simple, senang je. Okay, limit pula, limit order pula. Anda menentukan harga yang anda ingin untuk menjalankan urusan. Jika nak beli, anda mengarahkan broker anda untuk beli pada harga tidak lebih tinggi. Jika menjual, anda bagi tahu broker letak kat sistem tu supaya tak jual kurang daripada harga yang anda nyatakan. Sebab ada limit kan, limit tu lah function dia. Okay. Limit order untuk ingin membeli adalah bawah daripada harga market. Untuk jual adalah atas daripada harga market. Kegunaan dia lah. Kelebihan dia, anda tetapkan harga yang anda nak. Kawalan penuh. Okay. Manakala kelemahan dia, kadang-kadang tak feel lah. Okay. You market kat sini. Okay, you pun queue buy kat sini. So you expect price turun and then price naik lah. Malangnya, you queue kat sini, price tu sampai sini je. Tak kena. So lepas tu dia tinggalkan you. Habis lah. Tak match lah. Maknanya order tu tak feel. Tak match. Queue je lah. Tak dapat apa. Okay. Tu kelemahan dia. Okay. So stop loss. Okay, stop loss ada dua. Satu stop loss. Satu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nak tanya. Kalau contohnya tiba-tiba kita set limit tapi tiba dia tak fill, kita okay, boleh cancel dan boleh beli market order tak? Boleh? Boleh? Immediately? Boleh. Kita cancel kan dan beli market order lah. Okay.
Sebab tapi limit order yang tak fill tu yang kita queue kan, dia tak kena kan. Kalau kita perasan kan, kalau harga tak jauh lagi, okey lah kita nak cancel dan tangkap. Tapi kalau harga tu dah pergi jauh, jangan kejar lah. Seeloknya jangan kejar. Sebab kalau kita kejar, risk kita dah lari. So bila risk kita dah lari, dah terlalu besar, bahayalah. Dia jadi tak disiplin lah. So bila tak disiplin ni yang payah tu. So kalau dia biasanya kalau kita punya analisis, kita tak rasa biasanya tak tepat. Kita kena discount sikit. Contoh saya nak kira-kira 2,200 lah dia pergi. Discount sikit 2,205 ke. So kalau dia tak kena juga, then bukan rezeki, jangan kejar. Sebab bila you kejar, nanti risiko besar lah. Kalau sanggup ambil risiko tu tak apa lah. Tapi kita kena biasakan diri dengan disiplin lah. Lagi satu, kalau limit order tu kita tak fill, and then kalau kita tak cancel, dia terus biar activate dia, ke? Dia akan aktif biar je. Dia akan aktif je kat situ selagi kita tak cancel. Kalau habis habis trading, dia still ada juga? Habis trading, kalau dia still ada, kalau kita pakai GTC, good till cancel. Kalau kita pakai order biasa, day saja dia akan hilang lah. Cancel to day lah, okay. Yep. Okay. So, stop loss, tujuan dia untuk mengurangkan kerugian, okay, kurang kawal capital kita. Okay. So, stop limit pula untuk order breakout, buka position, bawah harga market, sell apa, atas harga, nak beli atas harga market, nak sell bawah daripada harga market. Okay, stop order ni dia jadi market order bila trigger. Dia tak terus queue macam limit order, sebab tu limit order dia dapat price yang sama ataupun better. Stop order dia boleh dapat harga yang lain. Jangan pelik, you key in harga ni dia akan beza sikit stop order, sebab dia ada range dia, price tu laju. Sebab tu you kena pakai stop order, sebab stop order ni range dia besar, 40 tick. Okay, 40 tick, so dia akan kena, dia berlapis-lapis. Kalau tak kena kat sini, dia akan kena kat sini. Kalau tak kena kat sini, dia akan kena kat sini. So tak ada masalah. Dia selamat, sebab tujuan kita nak stop loss. Okay. Okay, dia reka untuk mengahadkan kerugian pada kedudukan jual kalau buy stop order. Okay, kalau saya stop pula, digunakan untuk menyebutkan buy dan diletakkan di bawah harga pasaran. Walaupun stop order menjamin pelaksanaan confirm trigger, harga transaksi sebenar mungkin sedikit lebih rendah atau lebih tinggi daripada harga yang dikehendaki. Terutamanya apabila pergerakan pasaran harga bergerak dalam keadaan yang sangat laju. Okay. Sangat laju, stop order dia akan berbeza lah. Tapi kalau untuk stop limit tu, kalau kita pakai, okay, kita go to stop limit tu. Tapi biasanya dia akan sangkut lah, sebab tu kita nak pakai order ni untuk stop loss. Okay, kalau stop limit, dia ada hard limit, dia ada range dia yang kita tetapkan. Dia boleh letak sama 2,400 hingga 2,400. Tapi kita nak letak limit 2,405. So maknanya price akan kena between 2,400 sehingga 2,405. Andai kata price terlalu laju, lipage takkan berlaku lah. Sebab you ada 5 tapisan. Tak kena 2,400, kena 2,401. Tak kena 2,401, kena 2,402. Tak kena 2,402, kena 2,403. Sampai 5 lah, tak kena juga. Memang hampir lah. Terlalu laju sangat lah, tapi impossible lah. Selalu CPO 2-3 tick dah cukup. Jarang dia ada slippage kalau CPO. Kalau foreign futures, yes. Corn ke, soya ke, apa lagi. Especially crude oil ke, memang dia laju. So range you kena letak besar. Kalau tak, dia langgar je. Sebab tu kita tak suggest stop limit ni sebagai stop loss. Stop limit untuk order, tak apalah, entry breakout. Sebab kalau breakout tak kena, you just lost opportunity. Stop loss tak nak, but you akan loss lah. Loss you akan berterusan. Okay. So stop limit order lebih sesuai digunakan semasa entry breakout. Dan diletakkan di atas harga pasaran jika ingin membeli, atau juga diletakkan di bawah harga pasaran jika ingin jual. Entry break support lah. Breakout ni order. Penggunaan stop limit order untuk stop loss pula amat tidak digalakkan, kerana sekiranya harga pasaran bergerak terlalu laju, ia akan menyebabkan order tidak dapat trigger dan loss akan berterusan. Okay. Maksud dia jangan letak range terlalu kecil lah. Kalau you nak jadikan, you nak pakai, nak mati-mati nak juga pakai stop limit untuk stop loss, besarkan sikit range dia. Buatlah 10 tick ke 20 tick ke. Okay. Tapi kena ingatlah 40 tick stop loss order lebih selamat. Sebab dia kalau gap pun dia akan stop jugalah. Okay. Sekejap eh.
So kat sini kita ada basic order yang adalah GTD dan GTC macam Cik Samsul tanya tadi eh. GTD ni good tidak, kita boleh tetapkan tarikh sehingga tarikh apa order tu nak dikekalkan. Kalau kita tak pakai GTD, kita tak pakai GTC, order tu adalah day ada dia tak ada dalam ni ya. Dia adalah day punya order je. Day order ni maknanya market bila dah tutup, order tu akan automatically cancel dan batal. Kecuali kalau you letak GTD. Okay, saya nak queue sampai end of month. Bolehlah, order tu akan maintain lah untuk hari esoknya pun. Sampailah tarikh yang ditetapkan. Tapi kalau you letak GTC, good till cancel. Pending order anda ni tak akan expired sehingga dibatalkan secara manual. Maknanya baguslah. Sebab apa nama? Tak payah nak key in hari-hari. Bila letak tu swing, siapa yang swing lah. Dia terus. Letak je lah order tu terus kat situ. Tapi kena ingat lah. You ada order ni. Jangan pula bila apa? Oh, TP dah kena, stop loss dah, okay, dah tutup. Rupanya ada satu lagi order tertinggal. Lepas 2-3 hari, lepas seminggu 2, order tu match. Tapi tak perasan. Well, tak ada notification dan sebagainya. Sebab tu, apa nama? Order advance ni penting sebab kita tak nak benda-benda yang traditional. Tak ada notification dan sebagainya. Itulah. Okay. So ini adalah order type cheat sheet. Siapa yang ini sebenarnya khas untuk GTD, tapi untuk ASGTS pun boleh pakai. Even sebenarnya untuk CQG pun boleh pakai kalau you nak pakai manually di order, you tak nak pakai function order yang advance. So sebagai contoh, you masuk buy market. Okay, buy market, untuk exit, untuk keluar daripada market, you ada option dua, sell market atau sell limit. Okay, sell limit of course untuk TP lah. Untuk stop loss, you pakai sell stop lah. Okay, nak pakai sell stop limit juga boleh, tapi letaklah range yang besar. 2500 ke 2505, macam itulah. Okay. Remark, kalau kena salah satu TP ataupun stop loss, cancelkan satu lagi. Okay. Kalau kena stop loss, cancelkan TP. Kalau kena TP, cancelkan stop loss. Remark dia. Okay. Letak stop loss dan TP selepas entry fail. Okay. Jangan tak, okay, bila buy market baru letaklah SL, baru letaklah TP. Sebab ada order macam buy limit retracement on pullback. Kita boleh letak stop loss terus. TP tak boleh letak. Tapi kalau order breakout pula, kita tak boleh letak stop loss dan TP dulu. TP boleh letak tapi stop loss pula tak boleh. Sebab dia ada sebab dia. Sebab order ni dia variable. Setiap order tu hidup. Kalau kita lupa, contohnya dah hit TP, kita lupa nak letak stop loss. Stop loss itu adalah sell stop. Bila price kena, dia akan buka another position sell pula untuk kita. So, macam saya cakap lagi lah. Sebab tu platform yang canggih penting. Sebab benda-benda macam gini dah patutnya tak relevan lagi untuk kita fikirkan. Untuk kenapa nak pening? Kenapa nak aku nak kena buat macam ni? Kenapa aku nak kena ingat? Benda-benda ni semua sistem sepatutnya auto. So, sebab tu saya sarankan kalau rasa boleh commit, pakailah CQG. Dia ada advance order yang benda-benda macam ni, you tak payah nak pening sangat. Okay? So, ini adalah guide yang you boleh gunakan, you boleh. Macam mana, saya akan bagi slide, saya akan bagi kopi. Kalau yang TP tadi apa? TP target price. Oh, target price. Dan saya juga akan bagi recording dan boleh tengok berulang-ulang lah. Ni kalau nak photostat pula. Gambar ataupun nak tampal juga dekat sebelah PC pun boleh, tak ada masalah. Sekejap eh. Oh, yep, tadi tukar kat. Sekejap, sekejap bagi saya 1 minit eh.
So next. Okay, habis sebab order dengan platform tu tadi. Kita balik ke balik kepada terminologi yang you kena faham. Okay. Sebab nanti bila you dah habis kelas, you akan masuk ke dalam satu grup besar WR. Senior-senior you ada dalam tu, dia selalu cakap. Dia selalu cakap. Yeah. Okay, so kadang-kadang dia orang suka guna terminologi-terminologi yang pelik-pelik lah. Kalau you tak faham, nanti susah pula. So sebab tu saya ambil bagi some idea lah. Okay, macam Cik Sansur cakap semalam, bullish dengan bearish tu kan. Okay, bullish, yes. Bullish, pasaran bergerak dalam keadaan menaik bull market. Kalau bearish, pasaran bergerak dalam keadaan menurun bear market. Okay, candle merujuk kepada Japanese candlestick yang semalam tu, time frame TF, time frame eh. TF ni time frame. Dia ada weekly, daily, 1 hour, 5 minute, 1 minute, 2 hours, 4 hours. Okay. Kalau time frame tu merujuk kepada 5 minit, maknanya candle tu mengambil masa dalam masa 5 minit untuk complete. Kalau time frame tu 1 hour, candlestick tu mengambil masa 1 hour untuk complete. Kalau candle tu weekly, maknanya dia mengambil masa 1 minggu untuk create satu candle. Okay. Short tu jual, long tu beli. Kalau tak ingat, abaikan. Pakai je jual beli. TP, take profit atau target price. Tadi Cik Syamsul ada tanya. So dekat sini ada. SL sama dengan stop loss. CL, cut loss. Gap. Okay, gap ni penting. Jurang antara harga tutup dan harga baru yang dibuka. Contohnya CPO kita, kita tahulah selalu ada gap. Okay, ni harga semalam. Tiba-tiba, okay, ni harga sehari sebelum tu. Hari sebelum tu. Okay. Tiba-tiba hari ni buka. Dia tak tutup, dia tak buka dekat area-area ni. Area-area ni. Dia buka, boom. Ha, ada gap. Okay. Antara sini dan sini adalah gap. Itulah maksudnya gap. Okay, plus 1 sama dengan long satu position, minus 1 sama dengan short satu position. Ini sebenarnya term untuk je trader ni, tak berapa relevan sangat. Kalau tak, tapi dalam AES pun masih boleh pakai. Masih boleh pakai. Kalau kata plus 2, maknanya ada dua buy position lah. Plus untuk long, short ni untuk minus eh. EL sama dengan trend line, trend line, nak sambung trend line. Okay, trend line. SNR, kita dah tengok semalam, support and resistance. RBS, resistance become support. SBR, support become resistance. Macam yang semalam tu. Intraday. Intraday adalah traders yang membuka dan menutup position pada hari yang sama. Dia mesti buka dan tutup. Hello? Ya, yes, saya. Apa beza cut loss dengan stop loss? Sama je. Cut loss tu kita, saya cakap, cut loss lah. Ha, stop loss tu stop loss kita lah, price berapa. Oh, sama? Ah, ha, sama je. Kalau okay. Macam orang tanya kan, cut loss kau berapa? Ha, cut loss aku banyak, ha, ni lah, stop loss pun sama juga. Stop loss aku, ha, macam tu lah, sama je. Okay, okay. Ha. Lepas tu, dia tutup dan buka position pada hari yang sama. Overnight pula dia tak tutup position pada hari yang sama, dia mungkin tutup esok, mungkin tutup lusa, mungkin tutup sebelum kontrak expire. SW, biasa orang cakap SW, SW nanti dalam group. SW adalah sideway.
Yang gini-gini tu, tu SW lah. FBR, saya lah, Futures Broker Representative, ask ataupun offer price, harga pedagang membeli daripada penjual, bid harga pedagang menjual kepada pembeli. Okay, open position, pedagang yang sudah membuka posisi dalam pasaran, sama ada telah membeli atau menjual. Dia buka buy atau dia buka sell position lah, tapi dia tak tutup lagi. Ini kita panggil, aku ada open position ni. So, saya ada open position. Saya mungkin ada buy position, saya mungkin ada sell position. Macam tu lah. Open order. Order tu dah buka tapi kita queue tak match lagi. Dia tengah beratur. Buy, sell order, okay sah. Of course lah, buy ataupun sell order ke dalam pasaran lah yang kita buat. Market order, ambil terus. Beli terus. Okay. Seller berapa sekarang? Seller 2222. Okay, aku buy market. Buy terus harga 2222. Okay. Buyer sekarang berapa? Buyer 2200. Okay, aku seller buy sell terus harga market. Sell terus, bagi terus dekat harga buyer tadi 2200. Okay. Stop loss. Okay. Stop loss. Order yang dibuat untuk keluar dari posisi pada harga tertentu jika dagangan tidak dijangkakan. Ha, ni lah stop loss atau cut loss lah. Okay, kalau kata ni untuk kita protect kita punya profit, kita punya capital, kita punya modal. Okay, trailing stop. Apa itu trailing stop? Ha, macam satu lagi order yang function yang menarik dalam CKG. Jadi dia boleh buat trailing stop. Auto, dia tak payah manual . Menggerakkan stop loss order di belakang pergerakan harga untuk mengunci keuntungan sedia ada. Kalau stop loss, kita protect capital. Kalau trailing stop, kita protect profit. Okay? Contoh, example, price bergerak. Okay? So, kita pun nak beli kat sini. Kita beli Q, buy, pop, match. Okay, stop loss itu pun kat sini je. Price naik. Naik. Kita pun alihkan stop loss kita yang dekat sini. Pergi pada naik, dia break lagi sini, pergi sini. Okay, dia naik lagi, pergi sini. Sorry, daripada sini pula, pergi sini. Okay, price naik lagi. Kita alih stop loss kita, pergi sini pula. Price naik lagi, kita alih stop loss kita, pergi sini pula. Okay, ini kita nak protect profit. Supaya kalau tiba-tiba price terjun, pump dekat. So, daripada sini ke sini, still profit. Okay, jangan kita biar je stop loss kita kat sini. Okay, kat sini dah ada profit, kat sini ada profit, dah tak ambil. Lepas tu tiba-tiba terkejut, sini negatif. Loss. Sangatlah rugi. Okay, kalau dalam platform-platform yang biasa, kita kena manually lah. Kita tengok, okay, harga dah naik sikit lagi. Okay. Pergi dekat stop loss, kita pun amend stop loss tu. Tukar harga 2,200 pergi 2,300. Okay. Ya, tengok lagi. Tetapi kalau trailing stop, auto. Contoh macam CQG ada auto punya function. Especially untuk volatile market macam crude oil . Okay. Saya masuk stop loss 10 point. Okay, harga naik 10 point, pergi 9 point. Automatic stop loss pun ikut 1 point. Pergi 5 point, automatic stop loss pun ikut pergi 5 point. Banyak katakan laju daripada Indonesia, dia pun ikut follow rapat. Tapi jarak antara price tu dengan stop loss ni 5 point lah. Okay. Tapi tiba-tiba dia turun je, kena lah. Dekat lah. Tapi kita tak payahlah nak manual. So dia terus follow lah. Dia senang lah benda tu auto. Okay. Trend, pergerakan yang kuat, bergerak dalam satu arah, trending lah. Tuan, stop profit ada tak? Stop profit? Itulah trailing lah. Oh, dia tak ada pakai yang atas punya stop tak ada? Tak, maknanya TP lah target price. Kalau target price, okay, katakanlah kita pula beli. Kalau kita nak pakai TP lah. Sebab yang saya cerita trailing ni untuk orang yang ada right trend. Dia tak tahu trend tu nak naik seberapa banyak. Okay, katakan kita nak pakai nisbah 1, nisbah 3. Saya beli risk mungkin 10 point kat sini, 30 point kat atas ni, dia punya TP, letak TP kat sini. Letak dia akan terus jual lah kalau dah cheese target tu. Betul.
Betul. Okay, okay. Okay, resistant malam dah tengok. Resistant area, support, support area, sideways. Apa lagi? Gini-gini lah. Breakout, okay. Boom, breakout daripada sideways, breakout. Tapun ke bawah. Breakout. Feel order telah match ataupun telah diisi. Flat, tak ada posisi dalam market. Kosong ataupun flat. Retracement ataupun pullback. Inilah yang cakap malam. Naik dia mesti ada pullback ataupun retracement yang jatuh sikit. Ada return ratio semalam ada cerita 1:2 sekurang-kurangnya ataupun 1:3, 1:4 lebih lagi bagus. Tapi jangan terlalu tamak sebab susah. PO, pending order. Maksud order dalam market kita letak dalam standby. Kita queue lah. Okay, pending order. Okay, habis untuk terminologi dan sistem. Okay, kejap lagi saya bagi link untuk you try demo CQG. Kalau rasa ada feel, ada shock nak pakai CQG, so you tahulah lepas ni boleh pakai CQG. Dan CQG ada satu lagi benda yang menarik yang saya tak cerita lagi. Dia boleh connect to TradingView. Untuk siapa yang pakai TradingView lah, siapa yang trader, dia tahulah TradingView ni satu platform chat yang you boleh, bila you boleh connect dengan dengan CQG, maknanya you boleh track dekat TradingView. Melalui akaun RHB ni, melalui CQG punya link ni. Tapi link tu kena bayar USD 10 per month kalau nak buka. You nak link kepada API, another API third party market yang lain pun boleh, kepada multi chart boleh, kepada e-signal boleh, yang Cikgu Wafi pakai, kepada multi-wave pun boleh. Tapi $10 per month dia punya link connection tu. Tetapi boleh di wave juga apabila anda hit certain lot requirement tu. InsyaAllah dia boleh wave. Sebab itu yang kita discuss lah dengan HQ. So, cuba tengok pilih yang mana. Kalau ada soalan nanti boleh tanya. Ataupun kalau nak tanya sekarang, kalau ada apa-apa soalan. Okay, Azhari, Cik Galaxy C9 Pro, Cik Kamarul, Cik Samsul, soalan tak? Contohnya kita nak, kita ada telefon dan kita ada desktop. Maksudnya dua-dua boleh pakai untuk satu yang satu akaun? Boleh, tapi janganlah login, nak login telefon dengan login desktop serentak, tak boleh. Dia mana kalau kita buka desktop, buka desktop lah. Kalau kita buka telefon, buka telefon lah. Dia tak adalah hidup dua-dua. Okay. Okay, Azhari ada soalan. Galaxy C9 Pro ni siapa? Ada soalan tak? Apa nama? Kalau ni nak type dekat Zoom group chat pun boleh. Cik Kamarul dia. Macam ni Super Mario lah. Okay, kalau berapa lama ambil masa buka account? Okay, kalau dulu taklah lama sangat, tapi sekarang memang lama sebab volume banyak, operation pun kekurangan staff. Jadi kita boleh cakap dalam masa 1-2 minggu lah. Kalau dalam masa 2 minggu maksimum tu tak ada juga, tu dah boleh marah kita lah. Macam tu lah. Dan siapa kalau ada baru hantar tu memang tengok nasib lah, sebab minggu depan pun cuti Senin Selasa. Takut
dia delay lagi sikit lah. Tapi ada yang bernasib baik, kadang-kadang sehari dua hari pun boleh boleh settle. Tengok nasib juga kadang-kadang ni. Tiba account dia dah buka dulu. Padahal kita dah queue. Mungkin dia operation salah ambil ke kan. Kalau urgent, betul-betul urgent nak cepat, ada sebab-sebab tertentu, beritahu lah. Account kena buka dulu baru boleh register CQG ya? Kalau live macam tu lah, tapi kalau nak demo tak perlu. Boleh terus, lepas ni saya bagi link boleh terus register. 5 minit dia terus hantar kepada email kita, kita terus boleh gunakan ID tu untuk login lah. Dan godek-godek lah. Yang payment untuk CQG tu pay direct to application lah, CQG lah. Kalau kita tak cukup requirement, contohlah bila kita dah pakai CPG dalam masa sebulan kita tak capai requirement yang telah ditetapkan untuk wave tu, kita tak charge apa-apa, kita just disablekan you punya CPG, CPG dan you akan berbalik pakai AES lah yang percuma punya. Tapi kalau kita akan tanya dululah, katakanlah Cik Samsul kata pada masa tu tak apa saya nak maintain pakai CPG, CPG best, saya bayar. So yang tu baru kita akan tolak daripada trading account RM130. Okay. Baru kita tolak lah. So pendapat tuan yang paling bagus yang mana? Yang CQG. Yang CQG is the best lah. Ya yeah, betul. So ada apa-apa soalan lagi tak? Nanti boleh test. Okay, kalau soalan, kita habiskan webinar kita lah pada malam ni. So nanti you prepare, next webinar akan dipanggil oleh Cikgu Wafiz. Dia akan bagi tarikh yang baru. Yang tu Cikgu Wafiz sendiri akan conduct lah. Dengan saya memang 1-2 ni yang asas je lah. Tetapi apa-apa berkenaan platform boleh tanya saya lah. Sebab kalau of course RHB je lah, jangan tanya platform broker lain pula, memang saya tak tahu lah. Okay, so kejap lagi saya bagi slide, boleh kaji lagi, boleh tengok lagi. Saya bagi link recording, saya bagi apa nak, tak apa, yang apa nama, yang CQG punya demo tu saya bagi sekarang dekat group. IC dengan statement ni boleh email saja ke? Boleh, boleh. Kena... boleh. Ya, yeah, supporting boleh email je. Tapi form nak nak kena sign lah form tu. Tapi form tu nak return balik by courier ataupun jumpa dekat Taipan lagi okey lah, tak ada masalah. Oh, kena pergi sana jugalah sign ni. Kalau nak by courier pun boleh, tak ada masalah. Okey, okey. Okey, senang je. Nanti kalau dah dah request, dah klik link dekat group tu tadi. Tak boleh loading sebab ada yang baru. Okey, ni demo yang lama lah, jangan pakai lah. Dah tak valid lah. Jangan nanti ada orang tengok demo ni dia terus nak login je. Jangan. Okey, request new demo account. Klik ke bawah tu, masukkan nama anda, masukkan first name, last name, masukkan email, I'm not robot, sign up. Kejap lagi dia hantar you kepada email you, then you boleh terus pergi kat sini dan login lah. Masuk yang demo punya lah, jangan masuk yang live lah. Nanti dia tak boleh lah nak pergi. Okay, then you boleh test. Right? So, tu saja. Kalau tak ada apa-apa ataupun lepas ni kalau nak tanya lagi, boleh tanya. Terima kasih hadir pada malam ni dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.